Henti kelirukan rakyat Pulau Pinang. Itu gesaan Setiausaha Agung Gerakan Datuk Liang Tek Meng kepada Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng berhubung sumber pendapatan negeri itu. Tegasnya, ia bukan disumbangkan menerusi cukai tanah seperti didakwa Guan Eng. Ini kerana berdasarkan laporan Ketua Audit Negara, pendapatan cukai tanah negeri itu jelas kekal statik. Perbelanjaan pengurusan dia sudah naik sampai 3 kali ganda. Kalau kita masukkan tahun 2017 sampai 5 kali ganda, bermakna you punya pendapatan harus juga naik sebanyak 3 ataupun 5 kali ganda. Tapi beliau kata dia mempeloi melalui cukai tanah. Tapi saya sekarang tengok cukai tanah tak naik pun. Dia maintain kekal pada paras yang sama. Tetapi premium naik gila. Okey, naik gila. Jadi kenapa mau menafikan pendapatan negeri bukan melalui jualan tanah? Laporan Ketua Audit Negara menunjukkan pendapatan cukai tanah hanya meningkat daripada RM93.04 juta pada 2008 kepada RM104.38 juta pada 2015. Bagaimanapun, peningkatan ketara, kata Datuk Tek Meng, adalah hasil kutipan Kerajaan Negeri Pulau Pinang melalui pemberian hak milik premium tanah, iaitu daripada hanya RM19.23 juta pada 2008 meningkat sehingga RM324.82 juta pada 2015. Sebenarnya hasil jualan tanah telah pun dimasukkan dalam perbelanjaan. Okey, kalau hari ini kata ada accumulated surplus sebanyak RM578 juta lagi mau menampung perbelanjaan mengurus yang naik mendadak sampai 3 ke 5 kali ganda. Okey. Bermakna kalau saya keluarkan item pemberian hak milik, saya keluarkan terimaan PDC, saya keluarkan terimaan daripada akaun yang kononnya telah ditutupkan tu, bermakna hari ini dia dalam defisit. Dia dalam defisit sebanyak RM1.057 bilion. Guan Eng sebelum ini menafikan lebihan belanjawan sebanyak RM574 juta oleh Kerajaan Pulau Pinang pimpinan DAP sejak 2008 adalah hasil penjualan tanah negeri. Pada sidang media itu, Datuk Liang Tek Meng turut mempersoalkan perbelanjaan Kerajaan Negeri Pulau Pinang pada 2017. Daripada tahun 2008 hingga 2015. Dan kalau banding dengan tahun 2017, lonjak sampai 5 kali ganda. Okey, ini pertama, poin pertama. Dan Ketua Menteri pula kata ini adalah akibat cost containment kerana mengamalkan prinsip CAT, CAT, CAT. Akibat cost containment. Dan saya tidak faham. Saya, kalau beliau seorang accountant, harus faham maksud cost containment sepatutnya mengekalkan costnya, bukan membiarkan expenses naik sampai 3 ataupun 5 kali ganda. Ternyata prinsip menerusi slogan cekap, telus dan accountability, CAT, tidak diamalkan Guan Eng. Jadi